Bagi majikan yang mahu mengambil pembantu rumah asing PRA, mereka hanya perlu membayar RM1,635 melalui mekanisme pengambil secara dalam talian yang akan dilaksanakan pada 1 Januari depan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata mekanisme ini bakal memberi penjimatan 90% berbanding kos pengambilan PRA sebelum ini. Kita telah dapat mengurangkan pembayaran yang lazimnya dibayar ke tahap hingga RM18,000 oleh bakal-bakal majikan untuk memperolehi pembantu rumah asing ini. Katanya pelaksanaan inisiatif baharu ini bukan sahaja memberi manfaat kepada majikan, malah turut memberi jaminan hak dan perlindungan perburuhan kepada PRA. Bagaimanapun, kos pengambilan ini tidak termasuk bayaran penerbangan dan pasport PRA. Beliau ditemui selepas menghadiri mesyuarat jawatankuasa Kabinet Pekerja Asing dan Pendatang Asing pada Jumaat. Dalam sidang media sama, beliau turut mengumumkan bilangan pekerja asing sah di Malaysia berkurangan kepada 1.785 juta orang berbanding 2.135 juta pada tahun 2015.